antara parameter yang telah ditetapkan adalah seperti berikut. Keluasan setiap unit rumah prima adalah antara 800 hingga 1400 kaki persegi dengan 3 bilik tidur dan 2 bilik air. Harga jualan setiap unit rumah prima adalah antara RM150,000 hingga RM300,000. Malah untuk projek yang pertama ini, kita tetapkan harga RM120,000 setiap unit. Permohonan adalah pembeli kali pertama bagi skim prima dan perlu mendiami rumah tersebut, owner occupier. Pemohon boleh mendapatkan pinjaman sehingga 105% daripada institusi kewangan terpilih dengan tempoh pembayaran balik sehingga 30 tahun. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bagi merancang dan menyelaras pembinaan prima ini dan untuk menentukan pengakhiran permohonan ini kepada mereka yang layak seperti projek pertama ini untuk kumpulan kaki tangan kerajaan dalam gulungan kumpulan sokongan, maka satu unit khas di bawah pejabat Perdana Menteri akan dituburkan. Saya juga ingin mengumumkan bahawa banyak lagi rumah-rumah di bawah prima akan dibina di Putrajaya. Selain daripada projek-projek yang akan dilancarkan, projek yang akan dilancarkan pada hari ini, 5,284 unit rumah akan dibina dalam tempoh 5 tahun yang akan datang.